Assalamualaikum, salam sejahtera. Hari ini kita nak cerita tentang satu perkataan medical yang selalu kita guna, terutama apabila respon kes ambulans lah. Perkataan ini adalah kardiomegali. Kardiomegali. Kardio tu jantung, megali tu besar. Bermaksud kardiomegali ni maksudnya jantung tu lebih besar, jantung ada setengah kata jantung bengkak. Jantung lebih besar daripada normal. Okay? Normal, kita tahu saiz jantung ni sebesar penumbuk. Pemilik jantung tu lah. Okay? So, bila jantung besar, macam mana kita nak detect? Melalui X-ray dada selalunya. Okay? So, kita ada tulang rusuk di sini, tengah. Selalunya, jantung kita 1/3 ada di sebelah kanan. Dan 2/3 ada di sebelah kiri. Kalau jantung besar ni selalunya dia dah penuh. Sampai dah kacau paru-paru. Sampai dah lebih ke kawasan paru-paru. So, apa yang akan berlaku apabila ada kardiomegali ni, selalunya orang akan sesak nafas. Sebab paru-paru dia dah tak boleh 100% berfungsi seperti biasa. Sebab dah dihimpit oleh jantung. Okay? Dan keadaan yang lain, apabila jantung bengkak, pam dia semakin lemah. Dia tak semacam dulu. Dia tak kejap macam dulu. So, bila pam makin lama, lama-lama makin besar lagi jantung tu. Sebab darah berkumpul tak boleh pump keluar daripada jantung ke paru-paru ke organ-organ yang lain. So, bila darah berkumpul, kita boleh jadi pembekuan darah. So, bila darah beku kat jantung, bila pump sampai ke paru-paru, boleh jadi pulmonary embolism. Darah beku pula di paru-paru dan sebagainya. Sangat bahaya, boleh jadi heart attack, boleh jadi macam-macam keadaannya. Sangat membimbangkan lah. So, apakah faktor risiko dia? Orang yang diabetik, ada hypertension, kolesterol tinggi dan merokok. Sebab apa? Apabila kita hypertension, kita punya pressure tinggi. Bila pressure tinggi, dia tolak jantung, lama-lama jantung jadi besar. So, dia akan kacau pula benda lain. Jantung besar, darah pam lambat ke paru-paru, badan tak dapat oksigen, dan mulalah ginjal rosak sebab tak boleh tapih air terlalu banyak dan sebagainya. So, ingat jantung ni bekerja hari-hari. Kita sepanjang umur hidup kita, kita tak pernah bagi MC sehari pun dekat jantung. So, kena jaga jantung. Kalau boleh lari-lari, kalau boleh jogging-jogging, kalau tak boleh, tak mampu, jalan pun tak apa, aktifkan diri supaya jantung sihat dan kita tak dapat kardiomegali. Elakkan stres, happy-happy selalu. Terima kasih kerana menonton.